Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam ilmu keikhlasan dan kecemerlangan Universiti Malaysia Perlis Unimap. Bersama dengan saya hari ini, Nur Syahizat bin Shoaib, kita akan memperkatakan tentang rancangan Pendidikan Tinggi Malaysia 2026-2035. Stay tuned. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada hari ini dan uh, dalam episod kali ini, episod khas, uh, kita akan membincangkan tentang satu topik yang begitu hangat iaitu rancangan pendidikan tinggi Malaysia uh, 2026-2035 dan uh, bersama kita di siaran pada hari ini adalah tidak asing lagi uh, iaitu Timbalan Naik Chancellor, Akademik dan Antarabangsa iaitu Profesor Insinyur Dr. Mohd Syukri Abdul Majid. Apa khabar, Prof? Alhamdulillah. Sihat lah. No? Uh -huh. uh, jadi hari ini kita nak menceritakan tentang RPTM ini Prof. Yang mana dilancarkan bersama dengan rancangan pendidikan Malaysia dan juga uh, di bawah rancangan pendidikan negara yang akan menentukan hala tuju pendidikan negara bermula daripada akar umbi sehingga ke pendidikan tinggi dalam masa 10 tahun akan datang Prof. Uh, jadi Unimap selaku salah sebuah IPTA sudah pastilah Prof. Saya pasti sedang bersiap siaga lah untuk memastikan hala tuju inisiatif uh, dan uh, universiti ini selari lah dengan RPTM ini. Jadi Prof boleh tak uh, Prof secara mungkin kita kata secara surface untuk menceritakan uh, apakah itu RPTM ini untuk maklumat orang ramai lah. Okey. Uh, masih kepada uh. Uh, Dr. Uh, kalau kita tengok lah, kita hmm. tengok sebenarnya uh, rancangan apa, uh, pendidikan tinggi negara atau PTN, RPTN, RPTN yang terbaru jam, ya, RPTN ha, RPTN 2026-35 ya, ni sebenarnya adalah uh, lanjutan lah daripada PPT ataupun pelan pendidikan tinggi 2015 uh, ha, ke yang 2025 sebelum yang ni punya. sebelum ni. Ya, yang ya. saya fahamkan pelan Pembangunan, pembangunan pendidikan, pendidikan uh, negara ada PPBN ya, kan uh, 2015 2025 yang itu maksudnya 10 tahun yang belakang pastinya yes. jadi sekarang ni kita bercakap yang akan datang yang 10 akan tahun lagi so dia nah. ada lanjutan daripada tu sebenarnya mm -hmm. um, uh, dia akan set kita punya the next 10 years punya uh, mm -hmm. perancangan pendidikan negara uh, especially in this case uh, rancangan pendidikan uh, rancangan pendidikan tinggi Malaysia mm -hmm. so dia nak Pastikan bahawa kita punya agenda pendidikan tu sentiasa relevan dan sentiasa aa.. Um, orang kata uh, sesuai dengan uh, arus aa.. Uh, uh, ekonomi, arus aa.. Um, industri yang diperlukan di Malaysia lah. Kalau kita tengok, sekarang ni kita ada macam-macam sekarang ni. Betul betul. Kita sebelum ni mungkin kita tak biasa dengan AI. AI. Ya, kan. AI, AI contohnya yang paling baru kan. Hmm. So macam mana, uh, how sistem pendidikan tinggi aa.. Uh, perlu adapt terhadap hmm. apa keperluan-keperluan uh, uh, pendidikan tersebut lah hmm. uh, for the next 10 years bukan kata sekarang hmm. for the next 10 years so uh, kita kena ada satu perancangan yang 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 uh, transformatif lah hmm. uh, yang lebih menyeluruh hmm. bukan si, bukan ubah sikit-sikit je hmm. menyeluruh supaya kita cater keperluan-keperluan ni lah keperluan, -keperluan ni lah yeah. jadi pro kalau kita tengok dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia sebelum ini terdapat 10 lah Prof, lonjakan yang sebelum ni lah, yang 10 tahun yang sebelum ni. Jadi yang sekarang ni pun saya difahamkan dalam kita ada lebih kurang 10 juga. Jadi Prof, perbezaan yang ketara antara kedua-dua ni Prof, Prof rasa macam mana? Antara, kan ada yang bertanya lah dalam siaran kita, apakah yang paling signifikan yang Prof rasakan perlu diberi perhatian lah perubahan antara 2015-2025 26 dengan 35 ni ha macam mana dia ya, kalau kita tengok 10 jejakan tu kita still sama ada 10 jejakan hmm. tetapi dia punya dia punya dia punya adaptation ataupun dia punya pelaksanaan uh, mungkin lebih uh, lebih lebih uh, mungkin berbeza ataupun lebih uh, besar lah. Hmm. Uh, tetapi apa yang kita boleh kalau kita tengok ada ada beberapa perkara yang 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 kuat signifikan uh, in term of pelaksanaan 2025 uh, yang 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 terbaru nilah so yang pertama adalah kalau kita tengok yang paling ketara adalah kalau ikut kita tengok yang, yang pelan pendidikan yang lama ni dia lebih kepada kurikulum yang berstruktur. Okey. Memang ngajian 4 tahun, Aha, ngajian 3 tahun. Ya macam agak fix fix, betul. Ha, ha, fix ha. Yeah. Tapi kalau kita tengok yang baru ni dia lebih kepada pendekatan kepada uh, uh, pengajian yang lebih uh, fleksibel ataupun uh, kita hmm. katakan unbundling lah unbundling, unbundling education ni sebab so, kita nak buka tu dan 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 kalau unbundling ni kalau kata mudah lah kita hmm. macam pelajar-pelajar uh, yang akan datang ni dia macam macam ambil buffet je. Mm -hmm. Buffet mana kan. mana dia ikut, ha, ikut dia boleh dia, dia ambil ni sikit exactly. ni sikit digabungkan menjadi satu struktur yang exactly. sendiri. Kalau dulu dia memang pelajar-pelajar masuk dia fikir ambil uh, kelas struktur 4 mm -hmm. tahun 3 tahun keluar grad right. kerja. Mm -hmm. ha, tapi yang ni dia mungkin ada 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 flexibility di situ. Hmm. Di pelajar pelajar ada yang yang boleh teruskan dengan pengajian sedemikian, ada yang boleh ambil pendekatan ambil kursus-kursus yang dia berminat hmm. dan dan ada yang mungkin bekerja dahulu dan sebagainya. Baik. So dia dia very flexible, hmm. dia kita nak cuba ambundlekan kurikulum tersebut lah. Sebab dalam salah satu lonjakan strategik dalam fokus RPTM ini adalah pendidikan fleksibel kan orang? Ya, Itu satu, hmm. yang keduanya saya nak saya nampak uh, adalah kalau ikut perbeza perbezaan perbezaan uh, yang lama yang baru ni pendidik, rancangan pendidikan. Yang baru ni dia lebih kalau yang lama ni nak sediakan industry ready. Mm -hmm. Punya graduates lebih masuknya mem memenuhi keperluan yang, yang, yang industry lama, ha, yang, yang lama. Yang lama. Okey. Yang sekarang. Kalau yang baru ni dia nak sediakan future ready. Future ready future eh. Ready. Masih kepada untuk industri yes, lah. Yes, future ready tapi future ready ni mungkinnya mungkin tak semestinya uh, uh, keperluan tu mungkin keperluan bukan keperluan sekarang. Mm -hmm. uh, mungkin keperluan tu keperluan yang akan datang. Dan juga future Ready ini dia bukan bukan saja dia memenuhi kehendak nasri mungkin dia akan sediakan peluang pekerjaan hmm. tu, itu itu sendiri maknanya dia Dan, yang hasilkan yes, pekerjaan daripada itu kepada job seekers hmm. kepada job creators. job creators, penghasil pengerjaan ah, ha, lah. Kalau sebelum right? ni kita kita yang paling lama daripada mm -hmm. job uh, job seekers lah yang yang bersedia untuk bekerja dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi yang akan datang ni dia lebih mungkin dia lebih future ready terhadap industri baru. Mm -hmm. Dia dia in fact dia, dia boleh sediakan tenaga pengajar mananya dia akan jadikan job creators di mindset itu dah berubah daripada yes. mencari pekerjaan kepada menghasilkan pekerja pekerjaan mencipta bro, kan? peluang mencipta, pekerjaan mencipta. Yeah. Uh, adakah ini berkaitan dengan satu unsur lagi yang saya rasa penting dalam RPTM ini iaitu AI bro. Adakah berkaitan? Ya sangat berkaitan sebab um, uh, future future ready ini dia bukan saja AI uh -huh. it can be any teknologi hadapan yang akan uh, yang akan uh, datanglah so uh, kita kena sediakan apa tenaga kerja yang yang bukan bukan saja uh, skill tapi dia dia adaptable terhadap uh, terhadap um, uh, sembarang uh, perubahan intervol hmm. ke keperluan industri masa hadapan bab kita pun tahu bro kan kadang kadang AI ni mungkin dalam masa sekarang lagi 5 hmm. 10 tahun kita tak pasti okay. apakah jenis teknologi yang akan betul, muncul betul, kan betul. mungkin ada teknologi-teknologi baharu yang muncul dengan nama yang baru yang mana kita perlukan pelajar-pelajar kita untuk beradaptasi dengan hmm. bro kan? Uh, prof uh, sebagai universiti teknikal lah sebab kita di UniMap uh, Universiti Malaysia Perlis kita merupakan universiti teknikal hmm. dan di dalam lonjakan strategi ini ada satu lonjakan yang saya rasa memang sangat sinonim lah dengan Unimap iaitu TVAP bro. Jadi macam mana bro? Persediaan Unimap yang saya difahamkan lonjakan ini diberi nama kompetensi TVAP termaju. Apakah itu TVAP termaju dan bagaimanakah Unimap menyesuaikan uh, institusi ini untuk lonjakan yang baru ini? So, sejak se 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 maklum, uh, Unimap adalah uh, salah satu daripada universiti teknikal lah kan hmm. rangkaian universiti teknikal Malaysia ataupun MTON yeah. uh, dan dan untuk kompetisi ataupun lonjakan tiga ni kompetisi TVET termaju ni sememangnya UniMap ni sepatutnya memainkan peranan sebagai apa key, lah. key player ataupun hmm. yang ke hadapanlah uh, dalam dalam apa memenuhi ataupun uh, menyediakan graduan-graduan uh, berteknologi tinggi ataupun graduan-graduan teknikal yang masa hadapan ni kalau kita tengok sebenarnya ada beberapa cabaran lah. Percabaran cabaran berkenaan dengan lonjakan tiga ni yang yang perlu uh, atau peranan lah yang perlu dimainkan oleh uh, Unimed dan dan rakan-rakan daripada Mtun. Yang pertamanya berkenaan dengan um, uh, keperluan untuk agar kita punya kurikulum ni sentiasa in line. In line up to date. Up to date dengan hmm. keperluan industri. So that's why kalau kita tengok uh, salah satu perancangan-rancangan yang kita perlu lakukan adalah memastikan Penglibatan industri lah dalam hmm. merangka ataupun um, update updatekan kurikulum kita uh, in term of um, uh, dia punya keperluan uh, lab dan sebagainya hmm. dan ini dia bukan sekadar kita panggil kita panggilkan apa wakil-wakil industri untuk untuk kongsikan pengalaman ataupun kongsikan input kita kita kena bangunkan kurikulum itu bersama. Hmm. That's why kita ada sekarang ni kita ada pelaksanaan dah, kita dah ada sikit-sikit dah. Hmm. Contoh pelaksanaan kita uh, dalam WBL nah, work-based Based learning, learning. Di mana yeah. uh, pelaksanaan industri uh, pelaksanaan uh, kurikulum itu dilaksanakan di industri. Hmm. Uh, tetapi kalau kita tengok salah satu ada beberapa cabaran di situ sebab kita kita nak dapatkan industri punya penyertaan ni pun kadang-kadang agak agak sukar. Jadi kan? hmm. kita perlukan dalam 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 lojakan ni kita perlukan ada satu a um, mungkin apa bantuan ataupun perlukan apa satu um, Atau ataupun dipanggil push uh, factor atau uh, uh, undang-undang ataupun satu akta yang yang akan memastikan agar pembaca hmm. industri dalam kurikulum ni adalah uh, a satu, satu keperluan. Bukannya a uh, aa uh, apa sebagai satu sukarela atau sebagainya dia mesti dia ada dia satu... satu tempelan aa apa tempelan apa? ya dia ya. sekadar satu yang bersifat menyeluruh maksudnya kurikulum itu dibangunkan bersama-sama dengan industri maksudnya kita tidak rasa terpinggir ataupun uh, Unimap ini tidak terpisahlah ya. daripada industri sebab apa-apa pun kita faham bahawa uh, apa yang kita hasilkan di sini haruslah relevan eh, yes. dengan apa yang ada di industri lagi satu kita tengok lalu tiga ni dia lagi satu kita tengok uh, sebelum ni lah sebelum mm -hmm. ni Uh, TVET ni dia macam berselerak sikit mm -hmm. dia ada di KPT yeah. dia ada di KSM mm -hmm. Sumber Manusia dia ada di, pemba, dia ada di apa Belia uh, uh, Kementerian Belia yeah, so banyak so salah satu apa, hasrat dalam tiga ni adalah mm -hmm. juga untuk kita memastikan agar semua aktiviti ataupun semua hasrat uh, TVET ni diletakkan dalam satu, satu payung lah mm -hmm. satu payung yeah. satu bumbung supaya dia punya pelaksanaan lebih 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 strategik, strategik dan lebih a ya. uh, uh, mencapai lah hmm. sumber manusia dan sebagainya. Ya. Prof, termaju ni Prof, apa maksud kalau saya rasa ada pendengar ataupun penonton kita yang nak tahu. Termaju ni maksudnya dalam bahasa Inggeris advance kot. Advance TV. Bermaksudnya dia sebenarnya uh, pendekatan di sini dia bukan level, of course dia ada a uh, um, kalau ikut uh, KPT kita uh, event tu sendiri ada level 1 hingga level 8 Aa, dan keperluan apa level 1 level 2 level 3 di, di, di bawah definasi uh, KBT ni uh, um, apa TVAP ni ekosistem ni di, disediakan di, di oleh uh, college community college uh, disediakan oleh polytechnic, uh, polytechnic, polytechnic untuk mm. level 4 dan juga MTO ni untuk level 6 7 8 lah jadi ikut level lah uh, level. level bawah Tetapi, sampai ke habis lah bila come to advance TVAP sebenarnya dia lebih kepada apa maksud uh, keperluan industri tu sendiri Ha, jadi uh, mungkin level 4 tu adalah apa level uh, diploma hmm. tapi keperluan industri tu di, di di di, definasi tu adalah daripada keperluan industri tu sendiri. Industri, ha. Okey. Okay, baik Prof. Uh, jadi kalau kita kaitkan Prof. kompetensi TVET termaju ini uh, sudah pastilah menjadi satu uh, intipati yang utama untuk Unimap uh, tekankan. Tapi bagaimana Prof. kalau kita kaitkan juga kepada kemanusiaan ataupun manusiawinya kurikulum uh, yang dibawa oleh Unimac ni bro. So, sebenarnya mm. dalam kita nak melaksanakan mm -hmm. um, lonjakan tiga ataupun tibet kompetensi yang hmm. uh, termaju ni sebenarnya lonjakan satu hmm. lonjakan uh, dan sebenarnya lonjakan satu, dua juga. Ha lonjakan ha, satu adalah yang berkaitan dengan uh, human, -centric. human centric lah kita panggil secara mudahnya dan lonjakan kedua adalah berkaitan dengan pembinaan bakat. Yes. Ha. So kalau kita tengok lonjakan satu ni dia lebih kepada nilai-nilai uh, kemanusiaan mm -hmm. dan juga nilai-nilai keusahawanan mm -hmm. yang sebenarnya perlu diterapkan kepada pelajar-pelajar. So kita tak mahu kita nak hasilkan engineer ni kita tak mahu jurutera kita ni semata-mata ada knowledge saja tapi tak ada elemen-elemen Kemanusiaan elemen, -elemen, uh, elemen, elemen kemanusiaan dan elemen-elemen usahawan ni elemen-elemen kemanusiaan ni kita kita cakap berkenaan dengan kalau kita ambil asalkan jutera tu kita nak jutera kita yang bukan saja buat jambatan buat bangunan tetapi bila dia buat bangunan jambatan dalam keadaan dia tahu nilai jambatan tu terhadap komuniti terhadap lestari kemampanan dan juga bila dibuat tu dalam keadaan mematuhi etika-etika yang diperlukan. Dia tak dia tak semata-mata ada knowledge. Dia bukan ada pengetahuan tapi dia sepatutnya ada pengetahuan dan dia boleh apply pengetahuan tu dalam konsep kebaikan yang lebih besar so yang tu yang kita nak daripada kita punya jurutera dan tapi untuk menghasilkan tu kita kena ada lonjakan tiga lonjakan dua lonjakan dua yang itu bakat bakat which is percara kita mesti tersedia. percara-percara kita mesti misalnya kalau kalau di Unimed ni tersedia itu tersedia in a sense kita nak percara-percara kita ni buk mampu untuk menyediakan apa ke, uh, sebagai tenaga pengajar yang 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 berkemahiran tinggilah untuk mengajar untuk menghasilkan jur graduan-graduan uh, uh, yang kita nak maksudnya sebelum graduan tu mendapat bakat itu para pengajar terlebih dahulu perlulah dilengkapkan That's why kalau tengok dalam dokumen 2 tu ya yeah. uh, kita nak kita punya uh, tenaga pengajar ni dihantar uh, melalui sangkutan-sangkutan industri mm. Uh, yang tiada pengalaman industri kita akan hantar untuk dia buat sangkutan industri. So, mereka sendiri akan berpengalaman dalam perkara-perkara uh -huh. uh, ataupun dalam kepulauan-kepulauan uh, industri sendiri sebelum mereka balik untuk mengajar. Uh -huh. Dia macam ni tau, dia tiga-tiga ni dia memang very hand in hand. Uh -huh. Maksudnya kalau kita kita fikir macam uh, uh, lonjakan tiga tu macam enjin teknikal yang uh -huh. memerlukan enjin teknikal lah uh -huh. ataupun enjin yang berprestasi tinggi. Uh -huh. Lonjakan satu ni dia lebih kepada macam steering. Steering untuk memandu dia untuk memandu ke arah yang betul. Untuk memandu arah lah. yang betul. Dan uh, lonjakan Tiga. dua. Ha, uh, dua. Which tenaga pengajar ni adalah ha. kita punya mechanic, mechanic Yang ataupun kita punya uh, yalah, mekanik yang lah. ha. yang buat maintenance. Lah. Yang buat maintenance ha. engine mm hmm. tersebut mesti seorang yang, yang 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 uh, berkualiti, berkualiti yang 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 mempunyai taraf yang secukupnya. Ini mana kita tak mahu kereta, kereta kita teknik enjin-enjin teknik enjinnya prestasi tinggi mm -hmm. tapi dipandu oleh uh, orang yang tidak punya lesen yang... dan kereta tu di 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 uh, maintainkan oleh uh, apa mekanik basikal kan okay. tak yang tak sesuai lah. Tak sesuai lah. so dia mesti so, enjin yang tinggi di uh, dipandu dengan oleh steering mm -hmm. dengan sistem navigasi yang baik, baik. untuk kita hasilkan Uh, graduan yang punya nilai-nilai kemanusiaan, nilai-nilai hmm. usahawan okay. dan yang kedua yang lonjakkan tiga tu di, di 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 maintain ataupun di apa-apa uh, dijaga oleh mekanik-mekanik hmm. uh, uh, yang yang, yang, yang pengetahuanlah. Yang pengetahuan. Okay. Baru kita dapat hasilkan satu uh, uh, orang kata graduan yang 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 kena lah keperluan lah, kita nak. Saya rasa kita boleh kaitkan jugalah bila kita sebut manusiawi dan sebagainya ni kembali kepada kita punya falsafah pendidikan Betul. negara pendidikan kebangsaan afik kan yang yes. mana menekankan aspek akademik, sahsiah, uh, rohani dan sebagainya kan. Jadi peroh kalau untuk lonjakan yang pertama berkaitan dengan human centric ataupun manusiawi ini, uh, inisiatif kita macam mana di, di UniMed ni apa yang kita buat peroh kalau untuk memaknusiawikan uh, para graduan yang akan menceburi dunia pekerjaan satu masa nanti. Bro? Kalau dalam aspek teori teknikal tu saya pasti kita dah kurikulum kan kita dah ada yang tersusun tetapi dari aspek yang prof katakan tadi keusahawanan mungkin bagaimana dia Ya, unsur manusiawi. So, That's why kita punya, kita pastikan kurikulum-kurikulum kita um, memang uh, macam tadi ada input-input input industri and at the same mm -hmm. time kita ada elemen-elemen uh, usahawan setiap, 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 kursus kita ada elemen-elemen usahawan maknanya mm -hmm. uh, pelajar bukan sahaja uh, macam tadi kita nak hasilkan bukan sekadar job seekers tapi job creators so dia kena ada nilai usahawan dan dan kita pastikan semua kurikulum kita uh, memang ada elemen-elemen tersebut lah mm -hmm. dalam uh, program outcome ataupun program objektif uh, semua program-program akademik itulah. Bro, oh, tadi uh, kalau siapa yang mungkin baru mendengar, kita baru sebenarnya ada 10 bro kan, lonjakan kan. Tadi kita baru dalam masa satu, yang sekejap 2, 3, ni, 1, 2, 3 ni pun dah dah cukup banyak bro. Uh, kalau bro boleh kongsikan sedikit bro, mungkin uh, bila kita katakan kompetisi TVET termaju ini, bidang Bidang apa yang Unimap ni? Mungkin ada yang tak berapa ah. pasti sebenarnya Unimap ni bidang apa? Bidang apa yang bro boleh Kalah dengan TVX termaju lonjakan nombor 3 ni bro So uh, Unimap macam saya maklum, uh, universiti teknikal kita ada lebih kurang uh, 50 program akademik uh -huh. uh, dan uh, kebanyakan program-program akademik kita adalah program-program uh, teknikal lah uh -huh. daripada sama ada daripada uh, kejuruteraan, uh -huh. uh, teknologi kejuruteraan dan juga teknologi sendiri lah uh -huh. um, dan dia berbeza sebenarnya uh, uh -huh. kejuruteraan ni lebih kepada uh, yang lebih kepada teori dan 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 fokusnya kepada kepada uh, design uh -huh. ataupun lebih kepada Uh, reka bentuk uh, whereas kalau kita come to apa teknologi kejuruteraan ni dia lebih, uh, dia still bawa ada elemen kejuruteraan tetapi dia lebih banyak um, ke arah am um, practical, practical. Mm -hmm. uh, uh, dan uh, akhir sekali kalau kita tengok yang apa uh, teknologi uh, yang ni lebih kepada memang pure technical lah mm -hmm. uh, memang purely a uh, uh, hampir 90% nya ada lebih kepada uh, uh, kemahiran, kemahiran. Uh, dan juga ke kebanyakan pelajar-pelajarnya semua daripada lulusan-lulusan daripada uh, DVM ataupun vocational ataupun daripada uh, DKM lah laluan-laluan kemahiran dan kebanyakan graduan-graduan uh, ni dia ada dia punya a uh, role masing-masing dalam industri <tuk> dalam industri, <tuk> industri tu yang pentingnya jadi industri bila dia dia nak somebody yang buat design dia akan uh, akan uh, pilih ataupun should pilih pelajar-pelajar graduan daripada kejuruteraan <tuk> uh, <tuk> kejuruteraan kalau dia nak somebody who actually do all the dirty works mm -hmm. yang yang do the gritty works mm -hmm. uh, maintenance as on machining mm -hmm. they go for pelajar-pelajar uh, yang uh, daripada uh, graduan uh, teknologi kritikal ataupun mm -hmm. yang lebih yang lebih, lebih lagi mungkin mm -hmm. uh, pelajar-pelajar teknologi mm -hmm. dan yang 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 lebih menariknya pelajar pelajar teknologi ni dia akan spend lebih per setahun mm -hmm. uh, pada buat, di industri ah uh, di di industri sepanjang mm -hmm. tempoh pengajian tu so so uh, di mana dia dia akan di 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 di, di expose kepada semua teknologi-teknologi um, terkini di dalam industri. So yang tu agak, memang agak penting. Even kalau kita tengok uh, kita ada program-program lain selain daripada engineering, kejuruteraan, teknologi -kejuteraan dan juga teknologi kita ada program-program a -program, um, perniagaan contohnya. Hmm. Tapi program perniagaan ni pun sebenarnya disupport ekosistem. Ekosistem tu masih dalam ha, ekosistem yang sama peniagaan lah. Sebab dia international business dan perniagaan. Engineering, entrepreneurship kan. Engineering, entrepreneurship lagi. yang hmm. sepatutnya sokong um, hmm. uh, keperluan dalam hmm. dalam dalam aa uh, aa um, um, perniagaan dan sebagainya hmm. dalam kejuruteraan dan sebagainya. Termasuk kita yang terbaru kita ada dua program um, program um, accounting. Accounting. Dan kita punya accounting yang menariknya accounting yang pertama yang dibangunkan di bawah, di bawah kerangka TVET hmm. yang mana uh, dia adalah 2U1I punya program 2 hmm. tahun bersama kita di universiti hmm. dan setahun akan dihabiskan di um, uh, industri so, so bila kita cakap industri dalam konteks apa accounting ni ataupun perakaunan ni dia di di uh, firma-firma ah, account, lah kan, uh, ah. accounting lah dalam mana, dan dimana, juga mana, kita mana, ada satu industri. lagi program AI which is uh, data, science. data science, so yang tu semua dia sebenarnya dia bagi satu ruang atau merangkumi semua keperluan-keperluan hmm. uh, um, teknologi yang yang diperlukan hmm. pada masa sekarang dan juga insya Allah uh, for the next uh, time. Dia biasalah. macam satu pakeh lah Prof kan maksudnya bila kita cakap TVET termaju itu bila Prof cakap tadi ada kejuruteraan, teknologi kejuruteraan, teknologi kemudian dicampur dengan yeah. AI, yeah. data science, ada lagi accountant jadi uh, dia tidaklah sebab ada orang mengatakan TVET termaju ni saya nak mengenal masuk bidang apa kan? Tetapi bila Prof cakap tadi, dia adalah satu ekosistem yang mana dia akan menyokong antara satu sama lain. Jadi kalau di luar sana, kalau memikirkan tentang TVET termaju, maksudnya sekarang berbalik kepada role ataupun tanggungjawab yang Prof masukkan tadi, setiap satunya, bukan nak kata ada satu yang lebih hebat daripada sesiapa. Tetapi dia lebih kepada kaedah ataupun cara bekerja tu kalau Prof katakan kalau design lebih kepada kejutan kalau yang lebih hands on lebih benda-benda uh, yang praktikal uh, pergi kepada teknologi kejutan dan juga teknologi setuju uh, kalau kalau tadi saya nak balik pada yang AI sebenarnya program kita sekarang ni hmm. semua program kita sekarang ni 85% hmm. daripada program kejutan program kita daripada 50 program kita sekarang ni ada elemen AI ada semua ada AI. Hmm, jadi dah memang dilengkapi ah, dah. Ada. Even uh, sebelum RPTM ini dihubungkan pun kita dah uh, ada, kita ha? dah pun sebenarnya selangkahlah. Lah. Dan selepas ini mungkin kita boleh perkasakan lagilah Insya kan insya-Allah ha untuk uh, bagaimana kita nak memenuhi lonjakan-lonjakan uh, yang uh, yang banyak ni Prof. Prof mungkin kita dah pun di penghujung. Mungkin uh, satu soalan terakhirlah Prof. Sebab kita ada sepuluh lonjakan strategik kan, Prof kan? Saya tertarik dengan satu uh, keunggulan global, Prof. Saya sebut sikit lah sebab saya bayang Prof baru pulang dari, dari <laughs> Vietnam kan, dari luar negara. Mungkin Prof boleh kongsikan ke Prof sikit. Uh, keunggulan global ini macam mana unimap untuk kita melangkah ke arah global itu? How kita nak menjadi sesuatu yang uh, ketelihatan di peringkat global itu jelas. Prof, macam mana Prof? Okey oh, terima kasih Syah uh, sure, sure. Sebenarnya um, kita walaupun kita um, menekankan elemen ataupun pengajian uh, TVET atau technical di di dalam negara sebenarnya kita nak uh, elemen ataupun pengajian uh, technical tu bukan saja apa dalam garalah. Hmm. Kalau kita tengok kita punya uh, VC kita pun untuk menjadi universiti yang technical, universiti technical yang kita uh, sedar antarabangsa. Lah. Hmm. So kita sepatutnya kita kena adalah um strategi kita dan supaya kita memastikan hmm. kita punya bukan relevan dalam negara tetapi relevan di luar negara dan kalau boleh kalau uh. yang paling penting ni kalau, kalau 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 di luar negara pun at least kalau taklah di di peringkat uh, ni kita at least di peringkat regional hmm. uh, di peringkat Asia Asia Pasifik kan, dan sebagainya hmm. dan kita nampak kita punya footprint kita di di negara-negara sini ni pun sebenarnya ba sudah baik hmm. so, untuk kita perkasakan lagi mungkin kita boleh buat program program um kerjasama uh, dengan dengan negara um Indonesia negara-negara uh, daripada Thailand negara, negara daripada negara Vietnam dan sebagainya untuk kita adakan program-program uh, bukan saja mobility yang mungkin sebelum ini kita lakukan tapi kita mungkin yeah. nak look into uh, program-program akademik yang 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 lebih berimpaklah berimpak lah. hmm. selain daripada mobility kita nak juga bangunkan kurikulum kita curriculum dalam program sambil, ya. jadi uh, banyak yang kita nak perkatakan dari PTM ini tetapi pada hari ini kita tak dapat nak cover semua dan uh, insyaAllah semoga mungkin episod-episod akan datang kita boleh rungkaikan banyak lagi lonjakan strategik yang lain yang mana kalau kita ceritakan saya rasa satu lonjakan ini boleh dijadikan satu episod podcast yang mana sudah pastilah Unimap selaku salah satu daripada institut pengajian tinggi awam di Malaysia sedang bersedia dan juga uh, beradaptasi lah hmm. dengan uh, rancangan pendidikan tinggi Malaysia RPTM 2026-2035 ini. Jadi uh, itu saja uh, daripada saya. Uh, kita pada hari ini uh, semoga dengan episod yang pendek ini mampu untuk memberikan sedikit pencerahan, ah prof. Eh? Yeah. Uh, saya rasa akan banyak lagi lepas ini siri-siri uh, apakah Unimap uh, buat uh, yang berkaitan dengan RPTM ini. Jadi itu saja daripada saya. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof atas kesudian untuk bersama kita pada hari ini. Ya, Terima kasih. Ya baik, itu saja.